أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan tayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kembali kita bertemu untuk kita menyambung majlis pembacaan dan penjelasan hadis-hadis Nabi SAW yang diambil daripada kitab Arba'in An-Nawawiyah yang memuatkan 42 hadis yang merupakan wasiat agung daripada Nabi SAW yang besar sekali manfaat dan faedahnya bagi sesiapa sahaja yang mempelajarinya, yang disusun oleh Al-Imam Al-Faqih Al-Muhaddith Abu Zakaria Yahya bin Sharaf bin Muri Al-Syafi'i, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 671 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah. Dalam usianya sekitar 45 tahun. InsyaAllah kita akan menyambung hadis yang seterusnya, iaitu hadis yang ke-34. Al-Hadithur Rabi'u Wath-Thalathun. Hadis ini adalah merupakan hadis yang ringkas, seperti mana juga hadis-hadis yang datang sebelum ini, kecuali beberapa hadis yang agak panjang. Jadi termasuk di antara hadis yang berada di pertengahan, yang insya-Allah kita baca berulang-ulang, dapatlah kita untuk menghafalnya. Dan hadis ini ia merupakan salah satu daripada hadis yang memuatkan kaedah yang agung dalam yang menunaikan salah satu kewajipan seorang Muslim sesuai dengan kemampuan masing-masing, iaitu menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Baik, kita bacakan dahulu matan hadis ini, kemudian kita fahami maksudnya, kemudian beberapa faedah yang boleh diambil daripada hadis yang ke-34 ini. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Rawahu Muslim. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri, semoga Allah meridainya, dia berkata, ya, sami'tu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqul, man, siapa, ya, ra'a, melihat, man ra'a minkum,
Sesiapa di antara kamu yang melihat munkaran, perkara yang mungkar, falyughayyirhu, maka hendaklah dia mengubah, biyadih, dengan tangannya. Fa in lam yastati', jikalau dia tidak mampu, fa bilisani, maka hendaklah dia ubah dengan lisannya. Kalau dia tak mampu guna tangan, ubah dengan lisan. Fa in lam yastati', jika dia juga tak mampu nak mengubahnya dengan lisan, fa biqalbi, maka hendaklah dia ubah dengan hatinya. Wa dzalika aful iman, dan yang demikian itu adalah selemah-lemah iman. Baik, hadis ini terang, jelas. Dan hadis ini diriwayatkan daripada salah seorang sahabat Nabi SAW, iaitu Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dan hadis ini merupakan hadis yang sangat besar sekali faedahnya. Kerana apa? Dia berkaitan dengan kewajipan setiap Muslim. Setiap Muslim itu bukan hanya kewajipannya untuk menunaikan kewajipan pribadinya terhadap Allah SWT di dalam menunaikan seluruh perintah Allah, sama ada berbentuk perintah atau meninggalkan apa saja larangan. Namun kerana manusia itu adalah sifatnya dia hidup bermasyarakat, dipanggil manusia ni makhluk sosial. Dia tak boleh berdiri sendiri, dia mesti bergantung kepada orang lain. Jadi dia adalah makhluk yang bermasyarakat. Manusia hidup bermasyarakat. Dan Islam mengajar antara tatanan ataupun aturan hidup bermasyarakat, di samping kita berurusan dari segi keperluan kehidupan sehari-hari, berbicara, berinteraksi, tolong menolong dan pelbagai lagi, maka salah satu kewajipannya pula adalah hal yang berkaitan dengan tanggungjawab agama, iaitu saling nasihat menasihati. Ini kan hadis yang sebelum ni ada kaitan, tapi nasihat menasihati itu lebih umum. Hadis ini lebih khusus, iaitu datang daripada dua jurusan kewajipan seseorang sesuai dengan kemampuan, iaitu dalam melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, iaitu perintah daripada Allah Ta'ala agar menegakkan, mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada melakukan pelanggaran. Dan hadis ini memberikan keutamaan kepada kita menjelaskan tentang ciri khas umat Islam. Ciri khas umat ini adalah umat Islam dia tegak, dan agama itu tegak sejak daripada zaman Nabi SAW sampai sekarang, dengan adanya prinsip yang agung ini, iaitu melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar itu yang pertamanya untuk menjaga dan menegakkan agama agar tetap dia berjalan di atas keasliannya, tidak berlaku sebarang perubahan, iaitu dia berjalan sebagaimana Islam itu ditinggalkan, dipraktikkan oleh Nabi SAW sampai sekarang. Kerana Allah telah menjelaskan bahawa agamanya terpelihara, dan di setiap zaman pasti akan ada orang-orang yang menunaikan kewajipan ini, menjaga keaslian agama. Dan mereka akan mengingatkan umat agar melakukan amal-amal yang sesuai dengan petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Dan pada masa yang sama mereka akan melakukan pencegahan, mencegah kepada perkara yang mungkar, di mana apabila berlaku penyelisihan daripada agama yang benar, dari manhaj yang benar, mereka memberikan peringatan. Contoh kemungkaran yang paling besar, penyimpangan dari sudut agama adalah iaitu kesyirikan, di mana umat terjatuh ke dalam kesyirikan, maka wajib mereka itu ditegur, diingatkan, diperbetulkan, dinasihatkan, mengikut aturan-aturan, sebagaimana dalam hadis ini mengikut peringkat-peringkatnya dalam 3 tingkatan. Begitu juga dalam urusan yang berkaitan dengan amalan. Kewajipan kita adalah memerintahkan untuk tetap istiqamah di dalam melakukan amal ibadah sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Maka bila keluar daripada garisan yang telah ditetapkan tadi, maka hendaklah ditegakkan, iaitu nahi mungkar, iaitu mengingatkan mereka
ya, menegur mereka dan membawa mereka kembali supaya tinggalkan amalan-amalan yang bercanggah dengan sunnah yang kita sebut sebagai bid'ah, agar kembali kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kiaskanlah kepada perkara yang lain. Dan ini adalah amar ma'ruf nahi munkar yang paling besar, kerana ini berkaitan dengan hak-hak Allah Subhanahu wa taala yang wajib dipatuhi. Kemudian barulah diikuti dengan amar ma'ruf nahi munkar yang berkaitan dengan kesalahan peribadi. Ya, mengajak mereka agar menunaikan ibadah. Ya, mengingatkan mereka daripada agar berlepas diri, berjauhkan diri daripada segala kemaksiatan. Jadi apabila dua perkara ini tegak, maka umat Islam akan diberikan kejayaan, akan diberikan kebahagiaan, akan diberikan keberkatan. Ya, sebab itu umat Islam agamanya Allah pelihara sampai sekarang. Akan tetap ada sekelompok umat, ya, yang akan sentiasa berjalan di atas jalan amar ma'ruf nahi munkar. Baik. Jadi tugas setiap muslim, ya, yang berkaitan dengan amar ma'ruf nahi munkar ini, ya, sesuai dengan kemampuan dan, ya, keupayaan masing-masing. Jadi Nabi SAW menjelaskan bahawa ada 3 tingkatan. Secara umum disebut di sini. Yang pertama, dengan menggunakan tangan. Maknanya mengubah dengan tangan, maknanya ada kekuasaan. Yang kedua, ya, tingkatan yang kedua, tak mampu yang pertama, tak boleh tinggalkan dia. Yang kedua, hendaklah dengan ucapan. Ya, sekarang ucapan, ya, mudah dilakukan. Bukan hanya mesti dengan, ya, suara, tapi dengan tulisan, dengan menerusi media sosial dan sebagainya. Adapun dengan suara, lisan, seperti salah satu jalan adalah menerusi kuliah, ceramah, ya, dan seumpamanya. Dan yang ketiga, peringkat yang terakhir, tidak ada lagi pilihan selain itu, iaitu dengan hati. Itulah 3 tingkatan dalam menunaikan kewajipan dari jurusan amar ma'ruf nahi munkar. Ya, ini untuk menjaga kelestarian, keberlangsungan agama, agar berjalan dalam koridor garis panduan had yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi umat Islam keistimewaannya ada pada hadis ini. Baik. Ya. Nabi SAW dalam hadis ini mengingatkan kita bahawa, ya, dimulai dengan man ra'a minkum munkaran. Ya, hadis ini menjelaskan tentang, iaitu sesiapa sahaja yang melihat, syarat dia melihat dengan mata sesuatu kemungkaran. Bila dia melihat akan adanya kemungkaran, menunjukkan apa faedah daripada perkara pertama, iaitu menjadi kewajipan setiap muslim apabila dia melihat dengan matanya, ya, sesuatu kemungkaran berlaku di depannya, ya, maka tindakan segera hendaklah dia lakukan. Ya. Jadi di sini juga menjelaskan bukan dia mencari-cari kesalahan orang, mengintai-intai dan sebagainya, tak. Tapi memang dia lihat secara spontan. Ya. Contoh, dia melihat seseorang, ya, iaitu dia, contoh, dia makan, ya, di siang hari pada bulan puasa, secara terang-terangan depan mata dia tengok, maka hendaklah dia datang untuk clarify. Tanya dulu, barangkali dia musafir. Pastikan dulu, oh dia bukan musafir, penduduk kampung itu, tidak ada uzur, maka hendaklah ditegur, ya, akan kemungkaran yang dia lakukan. Kenapa? Berani dia makan secara terang-terangan pada bulan Ramadan. Nah, kiaskanlah yang lain. Contoh, ya. Jadi dalam hal yang berkaitan menegur, ya, secara terang-terangan ini, ya, menegur dengan lisan, menegur dengan hati, ya, bergantung kepada kemampuan. Bila tidak ada kemampuan, maka dia akan turun dari satu tingkatan yang paling tinggi, iaitu dengan tangan, kepada dengan lisan, turun kepada yang paling rendah dengan hati. Okay. Baik. Jadi kewajipan mengubah kemungkaran ini adalah berdasarkan syaratnya adalah melihat. Ya, melihat, bukan berdasarkan andaian. Ya, bukan berdasarkan, ya, hearsay, ya, gosip-gosip, tak. Dia melihat. Dia dah pastikan itu adalah kemungkaran, maka tindakannya adalah memilih salah satu sesuai dengan kemampuan yang ada padanya ketika itu. Jadi kewajipan untuk melakukan, ya, perubahan, ya, mengubah yang mungkar itu adalah
tanggungjawab sesiapa sahaja yang melihat kemungkaran. Ya, apa makna kemungkaran? Segala sesuatu yang dilarang oleh syarak dan menyalahi hal-hal yang merosak dunia dan akhirat. Itu adalah perkara yang mungkar, yang mendapat ancaman daripada Allah Ta'ala dengan pembalasan. Ya, itu adalah maksudnya kemungkaran. Perkara yang dibenci, dimurkai dan akan mendapat pembalasan di negeri akhirat. Kemuncaknya akan dihumbankan ke dalam neraka. Adapun perkara yang ma'ruf, segala hal yang dianggap baik oleh syariat, diperintahkan untuk dilakukan. Syariat memujinya serta memuji pelakunya. Ini definisi ini adalah yang ditetapkan dalam syariat. Jadi perkara baik ditimbang dengan neraca syariat. Akal tunduk ikut. Ya, ma'ruf juga begitu. Ya, maka akal tunduk taat kepada syariat, iaitu menerusi dalil-dalil Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi kemungkaran wajib diingkari kerana dia adalah perkara yang haram. Dan apatah lagi kemungkaran itu dilakukan secara terang-terangan. Ini prinsip yang pertama. Ya, sebab itu, ya, sebagaimana yang kita sebut, kemuliaan umat Islam ini disebabkan adanya pelaksanaan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf mana susah? Melakukan amar ma'ruf atau nahi mungkar? Tergantung kepada individu yang terkait. Ada orang dia boleh melakukan kedua-duanya sekali. Ya. Sebagaimana kita lihat, contoh sudah tentulah yang paling sempurna teladan kita Nabi SAW, para sahabat, generasi salaf yang datang kemudian. Ada orang dia boleh mengajak manusia kepada kebaikan, tapi dia tak mampu untuk mencegah kemungkaran. Ya. Ini sebab apa? Sebab kemungkaran itu lebih sulit daripada mengajak kepada kebaikan. Sebab biasanya penentangan selalunya lebih besar apabila mengajak seseorang meninggalkan kemaksiatan, mencegah daripada berbuat kejahatan. Kenapa? Kejahatan itu didorongi oleh hawa nafsu. Hawa nafsu itu menghasilkan sifat amarah, emosi yang tinggi, kejahatan. Dan orang yang melakukan kemungkaran dan kejahatan, dia tidak suka untuk ditegur. Kebiasaannya. Ya, sebagaimana kita lihat orang-orang yang menentang dakwah Nabi SAW. Begitu juga orang-orang yang menentang dakwah para rasul-rasul alaihi wassalam. Ketika Fir'aun ditegur oleh Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Harun alaihissalam, mengingatkan dia tentang kemungkaran, kemuncak yang dilakukan oleh Fir'aun mengaku dia sebagai Tuhan. Dan dia pula mencabar Tuhannya Nabi Musa alaihissalam. Sehingga dia kata, buatkan aku tangga untuk aku sampai ke Tuhannya Nabi Musa yang di langit. Jadi, di dalam kisah itu menjadi pengajaran yang sangat penting. Bahawa, contoh makhluk yang menafikan Allah itu fis sama adalah Fir'aun. Fir'aun adalah manusia yang dirakamkan di dalam Al-Quran. Dia adalah satu-satunya yang menafikan bahawa Allah itu fis sama. Sehingga dia mempersendakan Nabi Musa alaihissalam. Buatkan tangga wahai Haman untuk aku naik melihat Tuhannya Musa. Kenapa? Sebelumnya Nabi Musa AS telah menjelaskan kepadanya, iaitu sembahlah Allah, iaitu Rabb fis sama. Nampak ni? Ini jelas sekali. Ini merupakan pukulan maut kepada orang-orang yang menafikan Allah itu fis sama. Maka seolah-olah dia seangkatan dengan Fir'aun yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Nampak? Sulit tak? Semua Rasul menghadapi kesulitan, tapi Allah kurniakan keberanian, kekuatan, keteguhan, keistiqomahan, sehingga mereka berani berkata yang benar. Sebab itu perkara yang paling sulit, yang paling susah adalah iaitu bila berhubungan dengan para pemimpin. Begitu juga Islam mengajar apabila jihad yang paling utama, iaitu afdalul jihad kalimatu inda sultanin jairin. Seutama-utama jihad adalah iaitu kamu melakukan amar ma'ruf terhadap pemerintah. Tapi ini ada aturannya. Bukan dibuat secara sembrono. Ada aturan. Dan itu kita pelajari dalam bab yang berkaitan dengan akidah, iaitu bagaimana kita berinteraksi dengan para pemimpin. Ini sudah kita jelaskan ketika hadis yang berkaitan dengan wasiat Nabi SAW kepada menerusi riwayat Irbad bin Sariyah radhiyallahu an, sehingga mengalir air mata ketakutan
Iaitu apa kata Nabi SAW? Iaitu tentang hadis di dalamnya menjelaskan wajib taat dan dengar walaupun pemimpin di kalangan kamu itu adalah hamba Habsyi, dan kita telah perincikan itu. Baik. Jadi ya di dalam melakukan amar ma'ruf nahi mungkar ini, ya, siapakah yang bertanggung jawab? Ya, tentunya memiliki tingkatan-tingkatan. Dan tingkatan yang tertinggi di dalam melakukan amar ma'ruf ini adalah siapa? Yaitu para pemerintah. Para pihak berkuasa yang memiliki kekuasaan. Ya, dan mereka memiliki badan-badan yang boleh dipertanggungjawabkan, yang diberikan amanah, kewajipan. Pemerintah, dia boleh menegakkan keseluruhan ini. Yaitu mencegah dengan tangan, kerana dia memiliki otoriti. Pemerintah dia memiliki agensi-agensi, badan-badan seperti siapa? Seperti pihak penguatkuasa, polis, tentera, SPRM, macam-macam lah. Yang semuanya itu memiliki kuasa yang telah ditetapkan, dan mereka boleh menguatkuasakan dan menegakkan perkara itu. Memiliki hakim, perundangan dan sebagainya. Jadi pemerintah adalah memiliki segala-gala instrumen untuk dia melaksanakan ketiga-tiga wasiat Nabi SAW dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Kemuncaknya ditegakkan menerusi hukum, undang-undang. Kemudian siapa pula yang kedua? Iaitu para ulama. Para ulama, para mufti, para qadhi, para tuan guru, para kiai, para ustaz, para imam, dan sesiapa saja yang berlatar belakangkan agama, kita panggil para agamawan. Dan mereka memiliki kewajipan yang sangat besar. Kerana apa? Allah telah kurniakan kepada mereka ilmu. Maka dengan ilmu itulah mereka berjalan. Wajib mereka yang melakukan kedua-dua perkara ini. Kemudian siapa lagi? Iaitu setiap individu muslim. Maka tiga-tiga ini terlibat di dalam menegakkan tiga perkara sesuai dengan kemampuan. Contoh, bila melihat kemungkaran, yang pertama, ubah dengan tangan. Ini siapa yang boleh buat? Yang ada kekuasaan, khususnya para pemerintah, jabatan-jabatan yang berkaitan. Itu untuk mengurus negara, mengurus negeri. Sebab itulah ditegakkan undang-undang. Contoh, bila seseorang didapati minum arak, mabuk dia. Ketika tertegaknya undang-undang Islam, maka mereka itu akan didakwa, dijatuhkan hukuman, iaitu disebat sebanyak 40 rotan. Mabuk dia. Contoh, bila berlaku perzinaan, itu kemungkaran, maka wajib ditegakkan hukuman. Dan wajib ditutup seluruh pintu-pintu yang membawa kepada kemungkaran. Ini menerusi apa? Itu menerusi tangan, kekuasaan. Menerusi penguatkuasaan undang-undang. Tidak diberikan lesen kepada premis-premis yang melakukan perniagaan yang berbentuk dilarang dalam syariat. Pub, disco, kelab malam, panggung wayang, semua tak payah bagi lesen. Sebab apa? Semuanya itu adalah perkara mungkar. Berleluasanya kemungkaran di situ. Tapi itulah dia yang berlaku di lapangan. Apabila Islam tidak ditegakkan. Apatah lagi, negara kita very complex, multiracial. Dan ini kewajipan seorang pemimpin. Masya Allah. Jadi, dalam entiti yang lebih kecil, ada pihak-pihak boleh, tetap dia boleh untuk menegakkan pelaksanaan yang pertama dengan tangan. Seperti apa? Ketua keluarga. Ini entiti yang tidak ada alasan untuk tidak boleh melakukannya dengan tangan. Sebab itu Islam ajar anak bila mencapai umur 7 tahun, kena ajar dia solat. Sebab solat adalah tiang agama. Kemudian bila berumur 10 tahun, kalau dia tak nak solat, dia degil, ingkar, boleh dipukul. Itu kan dengan tangan. Selain daripada itu boleh tak? Boleh. Sesuai dengan keperluan. Untuk tujuan pengajaran. Anak tak nak belajar, tak nak baca Quran. Anak tak nak ikut. Kedua ibu bapanya pergi kuliah, pergi masjid. Itu boleh didenda. Anak tak nak belajar, buat kerja sekolah, boleh didenda. Tetapi tujuannya untuk apa? Mengajar, bukan melepas geram. Akhirnya timbul penderaan. Itu zalim, dilarang. Faham? Begitu juga kita melihat orang melakukan kemaksiatan, pelanggaran. Contoh, kita lihat orang sedang berjudi umpamanya.
Contoh dia tengah dekat kedai, dia main dam, dia main chess, ya. Kemudian ada pertaruhan di situ. Kita duduk situ dengan cara baik, kita tegur, tapi lihat juga, timbang jika ada mudarat, dia lebih besar akan timbul, maka cukup dengan apa? Ya, dengan lisan. Ya, lisan tak mampu, dengan hati. Jangan kita rasa biasa saja kemaksiatan. Contoh, kita melihat betapa banyaknya kemaksiatan terang-terangan dibuat oleh orang sekarang ini. Apa contoh? Para wanita yang mendedahkan aurat, berpakaian ketat-ketat, ya, para lelaki yang menghisap rokok, itu semua perbuatan haram. Ya, berkapal-kapal, berdating-dating, bukan saja di siang hari, malah di malam hari. Banyak tak maksiatnya? Banyak sekali yang terpampang di depan mata kita. Maka salah satu ni wajib ada. Jika tiada, maka iman telah terbang daripada diri tersebut. Jadi kewajipan menegakkan amar ma'ruf ini bergantung kepada situasi dan kedudukan masing-masing. Sebab itu ulama menyebutkan hukum mengingkari kemungkaran adalah yang pertama fardu kifayah. Sebab itu Allah sebut di dalam Al-Quran dalam surah Al-Imran ayat 104. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di antara kamu segolongan orang yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh berbuat ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi ayat ini menjelaskan tentang segolongan, bukan semua, iaitu menyeru kepada kebaikan, ya, ajak berbuat al-khair, ya, al-bir, ya, fastabiqul khairat. Ya, tugas kita adalah mengajak mereka wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Ajak kepada ketakwaan, ajak kepada kebaikan, jauhi daripada perkara yang membawa dosa dan maksiat. Ya. Jadi prinsip Al-Quran mengingatkan kita, kewajipan kita bukan hanya mengajak kepada kebaikan, tak, mesti juga mencegah kemungkaran. Tak sempurna seorang muslim itu kalau hanya dia bersungguh-sungguh dalam mengajak orang ke masjid, mengajak orang ke kuliah, yang mengajak orang, ya, melakukan kebaikan, bermuamalah sesama manusia dengan akhlak yang mulia, taat kepada kedua ibu bapa dan sebagainya, memuliakan orang tua, memuliakan para pemimpin. Ya, tapi pada masa yang sama dia lupa terhadap pencegahan kemungkaran. Ya, jika dia lupa dan lalai daripada melakukan kemungkaran, maka tunggulah kebinasaan. Ya, sebagaimana yang berlaku pada umat-umat yang terdahulu. Kenapa mereka binasa? Kerana mereka membiarkan kemungkaran itu berlaku dalam, ya, masyarakat mereka. Akhirnya dengan mereka-mereka sekali, ya, dimusnahkan, dihancurkan, bahkan mendapat azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itulah, ya, Allah Subhanahu wa taala yang mengkhabarkan kepada Nabi SAW, dan Nabi SAW menyampaikan kepada kita. Ya, Nabi SAW pernah bersabda, "Wallazi nafsi biyadih la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum." Demi Rabb yang jiwaku berada di tangannya, hendaklah kamu menyuruh berbuat kebaikan dan mencegah dari kemungkaran. Atau kalau tidak, hampir saja Allah Ta'ala menurunkan azabnya kepada kamu. Kemudian kamu berdoa kepadanya, namun doa kamu tidak dikabulkan. Apabila mencegah kemungkaran tidak ditegakkan dalam masyarakat Islam, apa akibat dia? Yang pertamanya, masyarakat akan keluar daripada ekosistemnya yang normal. Jadi masyarakatnya menjadi tidak normal. Porak-poranda, aturan dilanggar, manusia bebas sebebas-bebasnya. Berlakulah maksiat demi maksiat berleluasa. Seperti mana yang kita lihat pada hari ini. Perzinaan berleluasa, ya, kecurian berleluasa, pembunuhan berleluasa, maruah dijatuhkan sewenang-wenangnya secara berleluasa. Orang itu mendedahkan aib orang itu, mendedahkan itu, mendedahkan ini, mengutuk sana sini, dan pelbagai penipuan berlaku, salah laku berlaku, rasuah berlaku. Ini semuanya adalah bentuk-bentuk kemungkaran dan kemaksiatan. Dan kemuncaknya berleluasa sedikit demi sedikit
umat digiring kepada kesyirikan, kebid'ahan. Ini dari sudut hal yang berkaitan dengan agama. Ya. Dan ini sungguh membimbangkan. Jika tidak ada sekelompok umat yang tegak berdiri, mengisytiharkan, mengingatkan tentang kemungkaran-kemungkaran itu. Dan orang-orang yang menegakkan kemungkaran, ya, agar diperingatkan kepada umat, agar dijauhi, mereka akan dimusuhi. Mereka akan diberikan dengan gelar-gelar pelbagai. Bahkan di masjid-masjid, contohnya, mereka dilarang untuk mengajar. Dan pelbagai lagi sekatan-sekatan yang dibuat terhadap mereka. Semata-mata mereka mengajak manusia agar memurnikan ketaatan hanya kepada Allah. Sekali-kali tidak melakukan kesyirikan. Agar ittiba'ur Rasul sepenuhnya. Dan sekali-kali tidak akan mengajak umat melakukan kebid'ahan dan hal-hal yang berkaitan dengannya. Kerana mereka tahu, mereka faham, mereka jelas bahawa Islam itu adalah Islamnya yang dibawa oleh Nabi SAW. Huwal istislamu lillahi bittauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Islam itu adalah penyerahan diri seluruhnya, ya, dalam mentauhidkan Allah dari segi peribadatan secara total, dan berlepas diri, menjauhkan diri daripada segala kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Apa saja yang membawa kesyirikan, maka ditinggalkan. Dari jurusan ibadah, tetap teguh istiqamah mencontohi Nabi SAW. Tak berani tambah, tak berani kurang, tak berani ubah, tak berani, ya, tak berani mengubah suai. Persis sama. Dan akan ramailah kelompok di kalangan umat Islam sendiri yang memusuhinya. Dan itu adalah sunnatullah sepanjang zaman. Maka tuba, beruntunglah orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ya, jadi Nabi SAW menjelaskan, ya, bahawa bila tidak ditegakkan, ya, amar ma'ruf nahi mungkar, khusus pencegahan mungkar, kerana dia membinasakan umat, maka akibatnya apa? Ya, Allah, ya, menurunkan kemurkaannya. Menerusi Allah mendatangkan pelbagai azab. Ya, pelbagai azab, ya, akibat kelalaian umat, terutamanya para pemerintah dan para ulama. Dua ni yang paling bertanggungjawab. Sebab itu apabila baik pemerintah, soleh pemerintah, soleh ulamanya, masyarakat semuanya akan menjadi soleh. Kalau salah satu cacat, sulit untuk dicapai kesolehan umat. Apatah lagi kalau kedua-duanya cacat, lagi sulit, lagi jauh untuk mendapat kesolehan umat, mendapat, ya, kemuliaan, keberkatan daripada Allah. Cuba kita lihat dalam hadis yang lain. Ya, binasa urusannya di dunia orang-orang yang tidak menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Sebagaimana Nabi SAW menjelaskan, perumpamaan orang-orang yang tegak di atas batasan-batasan Allah, yakni melaksanakan hukum-hukum Allah, dan orang-orang yang jatuh, yakni melanggar batasan-batasan Allah, seperti satu kaum yang mereka mengundi pembahagian tempatnya di atas perahu. Sebahagian mendapat bahagian di atas dan sebahagian mendapat bahagian di bawah. Kapal 2 tingkat. Ada bahagian atas, ada bahagian bawah di kapal besar. Adapun orang-orang yang berada di bawah, apabila mereka ingin mengambil air, mereka mesti, ya, naik ke atas. Betul kan? Air itu pergi ambil di atas. Ya. Dan mereka mengatakan, ya, seandainya kita lubangi kapal kita ini, ya, kita tidak akan mengganggu orang yang berada di atas kita. Itu perumpamaan. Susah nak naik atas, nak ambil air, kita ambil dia mengikut bawah lah, kita lubangi kapal kita ni. Tu. Seandainya orang yang berada di atas itu membiarkan orang yang berada di bawah tadi melubangi kapal atau perahu mereka, itu apa jadi? Maka akan binasalah semuanya, betul kan? Yang di atas binasa, yang di bawah pasti binasa. Dia dulu yang tenggelam. Air masuk, mengikut lubang bahagian bawah. Itu Nabi SAW nak bagi perumpamaan. Dan seandainya mereka memegang tangan, yakni melarang orang-orang yang berada di bawah melakukan hal itu, maka selamatlah yang berada di atas dan di bawah kesemuanya. Indah tak perumpamaan Nabi SAW? Jadi Nabi SAW ajar kita jangan selfish. Agama ni kewajipan semua. Ya, mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran untuk kita selamat. Ya, Masya Allah. Dan cuba lihat, ya, kita apabila tidak menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, maka akan jauh daripada rahmat Allah, bahkan mendapat kemurkaan. Sebagaimana Allah sebut di dalam surah Al-Maidah ayat 78 hingga 79 berkaitan dengan Bani Israel. Allah laknat Bani Israel kenapa? Salah satunya adalah, ya, Allah berfirman, lu'inal ladzina kafaru min Bani Israel ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam.
Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Orang-orang kafir daripada Bani Israel telah dilaknat melalui lisan, yakni ucapan Daud alaihissalam dan Isa putra Maryam alaihissalam. Kenapa? Yang demikian itu kerana mereka durhaka dan selalu melampaui batas. Mereka tidak saling mencegah perbuatan mungkar yang selalu mereka berbuat. Sungguh amat buruklah apa yang mereka perbuat. Ini akibat bila tidak melakukan amal makruf dan mungkar, Allah laknat. Sebab itu kita bersyukur kepada Allah, ya, di sepanjang zaman Allah tetap bangkitkan, wujudkan sekelompok, ya, para pengingat, khususnya di kalangan ulama Rabbani yang mengingatkan umat, menasihati umat agar tetap istiqamah berjalan di atas agama yang asli, wajah yang asli yang diwarisi daripada Nabi SAW, menerusi generasi demi generasi sampai sekarang. Jangan dipedulikan siapa saja yang menyelisihinya di kalangan umat Islam. Kerana apa? Nabi SAW telah mengingatkan umat Islam akan berpecah kepada 73 golongan. Jadi satu golongan inilah yang selamat. Apa ciri khas mereka? Menegakkan amal makruf nahi mungkar di bawah pancaran, di bawah bimbingan, di bawah panduan Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi slogan mereka, prinsip mereka yang boleh kita kenali kelompok ini adalah, yaitu mengajak umat agar kembali beriltizam, berjalan, berkomitmen di atas Al-Quran, di atas As-Sunnah, di atas pemahaman para salafus soleh. Itulah yang kita panggil berjalan di atas manhaj salaf. Ya, inilah dia jalan yang selamat, jalan yang betul, jalan yang asli. Dan inilah ucapan yang sering kita mohon kepada Allah, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ya Allah jalan yang lurus. Agar apa? Agar kita berjalan di atasnya, istiqamah di atasnya. Ma makna jalan lurus? Al-Quran setelahnya menjelaskan lagi. Allah menjelaskan sendiri. Ya, jalan yang lurus itu apa? Quran dan Sunnah. Itulah dia kelurusan. Ayat Al-Quran penuh dengan panduan, penuh dengan pelajaran, ya, penuh dengan kaedah-kaedah untuk selamat. Ya, dari sudut pengabdian kita kepada Allah ada aturannya jelas, dan dari sudut, ya, bagaimana kita berinteraksi sesama manusia ada aturannya yang jelas. Kemudian diperincikan, dihuraikan panjang lebar oleh Nabi SAW menerusi As-Sunnah. Ya, kemudian perkara ini dibuktikan pelaksanaannya secara syumul oleh generasi terbaik. Ya, Allah sebut mereka itu kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Para sahabat. Sebab khitab ayat ini ditujukan kepada para sahabat. Jadi mereka lah itu contoh teladan, wajah, ya, menterjemahkan segala ajaran Nabi SAW. Dan kita telah ambil faedah daripada hadis sebelum ini, yaitu alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin dan mahdiyyin. Ya, Nabi addu 'alaiha bin nawajis. Ya, para sahabat contoh teladan teragung yang tidak ada bandingan, tidak ada ganti. Ya. There is no alternative, ya, untuk kita follow, melainkan generasi terbaik. Sebab tu Allah sebut seterusnya siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya, yaitu jalan yang diberi nikmat atas mereka. Siapa mereka itu yang diberi nikmat? Ulaika ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Generasi yang berjalan di atas jalan itu adalah para sahabat Nabi SAW. Kemudian diikuti oleh para tabi'in, diikuti oleh para tabi'in, dan diikuti dari satu generasi ke satu generasi. Zaman mereka telah berlalu, generasi salaf mereka telah berlalu, tinggal dalam lipatan sejarah. Tapi jalannya para salaf itu tetap kekal sampai sekarang. Manhaj mereka dalam beragama, yaitu berpegang teguh dengan Quran, berpegang teguh dengan Sunnah, ya, dan cara memahami Quran dan Sunnah mereka iltizam di atas pemahaman salaf. Jadi generasi salaf dari sudut makan, dari sudut tempat, dari sudut zaman telah berlalu. Tapi dari sudut manhaj atau mazhab, tu mazhab kita faham disadarkan pada fiqh, manhaj lebih luas, kekal sampai sekarang. Dan itulah yang diingatkan oleh Allah Ta'ala dalam surah At-Taubah ayat 100. Menjadi panduan untuk kita tegak di atas amal ma'ruf nahi mungkar, di atas jalan itu. Ya, sebab itu Allah gezetkan di sini kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas.
Kamu adalah sebaik-baik umat. Para sahabat Allah telah isytiharkan, telah gezet, telah iktiraf mereka adalah sebaik umat. Bagaimana kita untuk menjadi sebaik umat? Maka kita contohi cara mereka. Apa yang ada pada mereka sehingga mereka mendapat pengiktirafan seperti itu? The best ummah ever, iaitu 3 sifat. Iaitu ta'muruna bil ma'ruf. Iaitu mereka menyuruh berbuat makruf. Wa tanhauna 'anil munkar, dan pada masa yang sama dan mereka mencegah dari yang mungkar. Dan kemuncak kesempurnaan lengkaplah misi mereka itu, iaitu wa tu'minu nabillah, iaitu mereka beriman kepada Allah. Jadi mereka sifatnya adalah beriman. Ma makna beriman? Yaitu sami'na wa ata'na. Berkata dan berbuat. Berjalan di atasnya, mati di atasnya. Seiringan dengan iman mereka itu yang kukuh, yang teguh, mereka berjalan dengan 2 sayap. Sayap yang pertama mengajak kepada taat pada perintah Allah. Sayap yang kedua mencegah sembarang kemungkaran. Dan kemungkaran yang paling besar kita dah sebut tadi di sepanjang zaman yang wajib disampaikan dan diutamakan oleh khususnya para du'at, para pendakwah, itu ingatkan umat tentang tauhid dan ingatkan umat tentang bencana syirik. Tutup seluruh jalan-jalan yang membawa kepada kesyirikan. Halang mereka dengan sekuat tenaga. Yang pertama dengan tangan. Tak mampu dengan tangan, maka dengan lisan. Menerusi kuliah. Diajar dari secara terus menerus tentang akidah. Ingatkan mereka akidah yang dibawa oleh Nabi SAW. Akidah salaf. Berjalan di atas akidah itu. Ingatkan mereka tentang kewajipan. Suruh mereka agar berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW. Ingatkan mereka. Ingatkan mereka. Berikan peringatan, inzar. Apa dia? Iaitu tentang bencana bid'ah. Kerana dia adalah perosak agama dan dia bukan bahagian daripada agama. Bila manusia terjatuh kepadanya, ajak mereka. Dengan cara bagaimana? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Tegakkan 3 perkara ini kepada mereka. Bersabar di atasnya. Kerana kamu pasti akan menghadapi pelbagai penentangan dan rintangan. Tapi selama mana itu tugas yang kamu ambil, mengambil tugas daripada Nabi SAW, kerana para ahli agama, khususnya para ulama, mereka adalah warasatul anbiya. Mereka pewaris ilmu. Mereka mesti jujur, amanah, berani menegakkan kebenaran. Inilah kesempurnaan sebaik-baik umat. Dan mereka adalah orang-orang yang tetap ada di sepanjang zaman. Bersamalah dengan mereka. Duduklah di majlis mereka. Ambillah faedah daripada mereka. Kerana ucapan mereka tak lain dan tak bukan qala Allah wa qala Rasul, dan mengajak semuanya kepada Allah dan Rasul, tidak mengajak pada dirinya. Mereka mengutamakan qala Allah wa qala Rasul melebihi segala-galanya. Tidak tuan guru mereka, tidak ustaz mereka, tidak dari mimpi-mimpi mereka, tidak daripada petua-petua mereka, tidak daripada ucapan mereka, tapi daripada ucapan qala Allah wa qala Rasul. Baik, jadi hadis ini memberikan faedah yang sangat agung. Maka wajib bagi orang yang mampu padanya adalah fardu ain. Tadi fardu kifayah, sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan ilmu, sesuai dengan bidang kuasa yang dia miliki. Tapi sekurang-kurangnya dia hendaklah dalam kehidupannya melaksanakannya kepada dirinya dan ahli keluarganya. Dan hukum melakukan amal ma'ruf nahi munkar ini yang kedua adalah fardu ain. Wajib. Sebab itu Nabi SAW sebut kewajipan ini di mana? Iaitu tingkatan yang ketiga. Ini adalah fardu ain. Iaitu benci dengan hatinya. Ini wajib, fardu ain. Sebab itu dia pribadi dalam hati tak kelihatan. Jika dia melihat kemungkaran khususnya, wajib dia benci dengan hati. Melihat orang melakukan kesyirikan, dia nak tegur, khawatir, mudarat, tak ada kemampuan, tak ada kekuasaan, dalam hatinya mesti benci. Melihat orang-orang berbondong-bondong melakukan kesyirikan, seperti pergi ke kuburan, tawaf di kubur, sujud di kubur, minta kepada penghuni kubur, sebut orang-orang mati dalam permintaan doa mereka, maka dia tak boleh nak tegur. Barangkali ilmunya kurang, barangkali orang itu syubhatnya banyak, sehingga boleh memudaratkan dia. Maka dalam hatinya hendaklah benci. Jika dia tidak memiliki di dalam hatinya kebencian, maka dia berdosa. Sebab apa? Itu adalah
fardu ain. Baik. Ya. Jadi fardu ain, ya, itu ke semua umat. Menjadi fardu ain, benci dengan hati. Adapun fardu ain bagi para pemerintah. Sebab apa? Mereka memiliki kekuasaan. Wajib menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Ya. Sebab itulah mengingkari kemungkaran dengan hati adalah wajib bagi setiap muslim dalam apa keadaan pun. Ya, sedangkan mengingkari dengan tangan dan mengingkari dengan lidah sesuai dengan kemampuan. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi yaqdiruna ala an yughayyiru thumma la yughayyiru illa yushiku an ya'ummahumullahu minhu bi'iqab." Tidaklah satu kaum di mana kemaksiatan dikerjakan oleh mereka, kemudian ada orang yang mampu mengubahnya, namun tidak mengubahnya, melainkan Allah nyaris menurunkan hukuman pada mereka. Ini adalah peringatan yang sangat keras kepada siapa? Khususnya para ulama. Pada orang agamawan. Kerana mereka lah orang yang paling arif tentang perkara ini. Mereka melihat kemungkaran, mereka biarkan. Mereka tak ajak orang kepada kebaikan. Mereka memiliki ilmu, tapi mereka tak manfaatkan ilmu mereka untuk dua jurusan tadi. Ya, bahkan yang lebih parah, mereka menghabiskan usia muda mereka menuntut ilmu. Sama ada dengan secara sistem tradisional, pergi ke pondok-pondok dan sebagainya, atau secara sistem konvensional, pergi ke universiti, keluar, dapat ijazah dan sebagainya. Habis dia bertalaki bertahun-tahun, tiba-tiba dia tersibukkan dengan urusan dunia. Ilmunya tidak digunakan untuk mengajak manusia kepada ma'ruf, mengajak manusia tentang hal yang berkaitan dengan kewajipan seorang muslim. Dia tinggalkan seluruh ilmu yang dia pelajari. Dia mengejar dunia siang dan malam. Sungguh ini satu musibah yang sangat besar bagi orang yang Allah kurniakan ilmu. Ya, ketika kecil dia bersungguh-sungguh menghafal Quran, hafal dia 30 juzuk. Menguasai bahasa Arab dan berbagai cabang-cabang ilmu, tafsir dan sebagainya, hadis. Tapi bila selesai dia tersibukkan dengan dunia. Sungguh ini adalah salah satu bentuk kemungkaran pada dirinya. Hendaklah dia mencari masa, tak dapat semua, sekurang-kurangnya dia menggunakan ilmunya itu untuk mengajar umat. Kerana itulah kewajipannya. Kalau tidak, apa guna dia belajar bertahun-tahun, menghabiskan usianya, tiba-tiba dia bertukar arah, tersibukkan dengan mencari harta dunia. Semua ini juga berbentuk kemungkaran bagi orang-orang yang berilmu. Ya, Masya Allah. Jadi setiap orang memiliki tanggungjawab masing-masing. Ya, Masya Allah. Sebab itu, melihat kemungkaran, kena berusaha, kena ada niat, kena ada tekad untuk memberanikan diri menegur. Contoh, kasus yang sangat mudah kita melihat, contoh ada orang yang solat. Ya. Dia solat, tapi pada masa yang sama, ada kemungkaran pada dirinya. Apa contoh? Ya, dia solat, dia baca dengan sangat kuat sehingga mengganggu orang yang berada di kiri dan kanan. Contoh, ya ketika membaca surah Fatihah, solat sirriyah umpamanya, dia baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Ni kadang-kadang di kiri kanan, sehingga mengganggu yang di kiri kanan itu. Tak dapat dia nak konsentrate terhadap bacaan dia, diganggu oleh frekuensi bacaan orang tersebut. Maka selesai solat, ya, dengan hikmah je, kena ada hikmah. Ini kemahiran. Minta maaf pakcik, tadi saya solat sebelah pakcik, saya nak buat sedikit teguran, boleh tak pakcik? Tanya begitu dulu sebab orang tua. Kalau orang muda senang, lain pula caranya. Pakcik tu kata apa dia? Pakcik, tadi pakcik solat, pakcik menyaringkan suara. Padahal menyaringkan suara di dalam solat, ia mengganggu orang di kiri kanan, hukumnya haram, dilarang, ditegak. Sebab Nabi SAW melarang. Tak boleh seseorang itu mengganggu orang yang lain dalam sama-sama bernajat pada Allah. Contoh, wajib dia tegur. Kalau tidak, pakcik itu akan berterusan di atasnya. Ada berisiko yang bakal dihadapi. Ya, pakcik itu akan terima atau tidak, atau bahkan memarahinya, itu urusan dia. Yang penting dia telah menyatakan dan menegakkan, memberikan peringatan. Kalau dia tak tegur di waktu itu, maka dia akan bertanggungjawab nanti di negeri akhirat. Sebab pakcik itu melakukan kemungkaran dalam ibadah. Begitu juga contoh orang yang berzikir sehingga mengganggu orang yang masbuk. Sungguh ini juga bentuk kemungkaran. Mengganggu betapa sulitnya kita nak solat, nak mendapat kekhusyukan. Sehingga zikir itu, padahal zikir itu adalah sunnah.
menjaga ketenteraman orang yang sedang bermunajat kepada Allah, kekhusyukan dia wajib. Inilah dia musibah di zaman kita ini khususnya. Di masjid-masjid dan surau, tambah lagi pakai mic. Kuat dan berirama lagi, berjamaah lagi. Sungguh ini satu musibah yang patut ditinggalkan, patut diperingatkan dengan keras. Ya. Sehingga Nabi SAW menyebutkan jika tidak dibuat teguran, maka kebinasaanlah, kemurkaanlah. Ya. Sebab itu nanti ya Allah Ta'ala akan tanya kita di negeri akhirat, tak lepas. Ya, contoh kita melihat seseorang yang solat, ya, memakai baju yang bertulis dengan tulisan yang pelbagai sehingga mengganggu kekhusyukan seseorang. Baju dia kat belakang tu penuh dengan perkataan. Apa dia? Alumni 2019, nama Minah, macam-macam, Abu Ali, semua dia penuh. Kita duduk solat di depan dia, baca pula. Sebab tu dilarang memakai pakaian-pakaian yang boleh mengganggu kekhusyukan di dalam solat ketika solat berjemaah. Bergambar lagi, ada gambar makhluk hidup. Apatah lagi perkataan-perkataan yang dilarang, yang melanggar syariat. Hendaklah dia tegur, sebab itu adalah kemungkaran. Nabi SAW mengingatkan kita. Inna Allah la yas'alul abda yaumal qiyamati hatta yaqul. Sesungguhnya Allah Ta'ala pasti akan bertanya pada seorang hamba pada hari kiamat. Sehingga Allah bertanya, ma mana'aka id ra'aital munkara an tunkirah. Apakah yang menghalang engkau jika melihat kemungkaran untuk tidak mengingkarinya? Kenapa kau dah lihat depan mata? Padahal ketika itu kebiasaan pasti kita akan melaluinya. Allah Ta'ala bila dia nak memerintahkan kita berbuat, ketika kita melihat suatu kemungkaran, pasti hati kecil kita akan ada ganjalan. Betul tak? Nak tegur. Dia salah dia, nak tegur ke tak tegur? Nak tegur tak tegur? Akhirnya tak tegur, keluar. Naik kenderaan, berjalan 100 meter. Menyesal betul aku tak tegur tadi. Solatnya tak sah tadi. Sebab apa? Dia pakai seluar, bajunya hanging. Bila dia rukuk, dia sujud, nampak. Ya, bahagian buntutnya alur di belakang. Nampak jelas. Sebab kita duduk belakang dia. Tak sah solatnya. Ya, dia melakukan kemungkaran dari sudut pakaian. Barangkali dia tak sedar. Betul kan? Maka wajib ditegur. Begitu juga kita melihat orang yang solat, rambutnya terikat, seorang lelaki. Rambut panjang. Melebihi bahu lagi. Ikat lagi. Nabi SAW melarang. Ya. Umirtu an usjuda sab'atu azum. Wala akufu sya'ran wala thauban. Aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota. Dilarang ikat rambut, lipat pakaian. Maka kita tegur dia. Seperti mana cara yang sesuai. Jangan di tengah ramai, malu dia nanti. Betul kan? Tak kena. Tarik dia ke belakang, tunggu dia keluar daripada masjid. Tegur-tegur dulu. Introduce yourself. Berkenal-kenalan dulu, basa-basi, baru masuk point. Ini semua kemahiran. Ya. Baik. Jadi Allah bertanya, apa yang menghalang kamu untuk tidak mencegah kemungkaran? Kamu dah lihat? Ya, fa idza laqanallahu 'abdan hujjatahu qala ya rabbi rajautuk wa fariqtu minan nas. Ya, jika Allah telah mengajarkan ya hujah kepada hamba-Nya tersebut, hamba tersebut berkata, ya Rabbku, aku berharap kepadamu, ya, dan aku tinggalkan manusia. Tu. Ya. Begitu juga Nabi SAW dalam khutbahnya berpesan, ala la yamna'anna rajulan haibatun nas ayyakula bihaqqin idza alimah. Ya, idza alimah. Ketahuilah, janganlah kamu sekali-kali merasa segan kepada manusia. Ya, menghalangi seseorang, jangan kamu segan pada manusia yang menghalangi kamu untuk mengatakan kebenaran jika ia mengetahuinya. Kadang-kadang orang tak berani mengajar secara jelas, terang, tanpa sembunyi-sembunyi. Syirik, dia katakan syirik. Mungkar, dia katakan mungkar. Bid'ah, dia katakan bid'ah. Tak berani dia menyembunyikan ilmu. Dia melunakkan suara dia. Agar apa? Dia diterima oleh masyarakat. Agar apa? Agar dia tak diterminate daripada mengajar di masjid. Orang seperti itu mengajar bukan kerana Allah, tapi kerana kepentingan duniawi. Jangan jadi seperti itu. Ya, sebab kita mengajar bukan mengharapkan upah daripada manusia. Kita mengharapkan upah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berkatalah, kerana rezeki Allah itu bukan manusia yang berikan. Rezeki itu daripada Allah. Minallah. Daripada Allah. Allah tetap akan menjaga hamba-hambanya yang lurus, ikhlas, menunaikan dua hak ini. Ya, bersabar. Itu adalah ujian. Sebab menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, khususnya mungkar, adalah perlukan pengorbanan, kesabaran dan keberanian yang luar biasa.
Ya, cuba kita lihat para ulama di sepanjang zaman sanggup mereka mendekam di dalam penjara kerana mempertahankan satu perkara. Contoh Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yang kita selalu ulang. Mempertahankan akidah, tidak ada kompromi. Berlawan dengan satu kerajaan. Dia berlawan dengan satu kerajaan, kerajaan Mu'tazilah. Bukan dengan pemerintahnya saja, dengan para ulama dia. Instrumen dia kukuh, semua kuasa daripada dia. Tarik tali Imam Ahmad, tak boleh mengajar. Apa maksudnya? Dihumbatkan dimasukkan ke dalam penjara. Imam Ahmad menyalahkan mereka? Tak. Imam Ahmad redha dan bersabar, berharap kepada Allah. Imam Ahmad bin Hanbal Allah tegakkan hujah, walaupun dia disebat, ya, diikat tangannya dengan rantai besi, namun mengalah, mengundur tidak sekali-kali. Itulah dia ciri ulama Rabbani. Jadi sebab itu jika kita ingin menuntut ilmu, mengambil faedah daripada para ulama, para ustaz dan sebagainya, lihat ciri itu. Mereka tidak memperdulikan apa orang kata. Mereka memperdulikan apa yang Allah Ta'ala dan Rasulnya kata. Tetap disampaikan. Apatah lagi ruang dan medan untuk menyampaikan amar ma'ruf nahi munkar di zaman ini lebih luas. Bukan mesti kita sampaikan di masjid, tak. Di surau, tak. Sekarang kita ada menerusi media sosial, merentasi masjid dan surau seluruh dunia, borderless. There is no boundaries. Sampai ya tak akan boleh dihalang lagi dah. Inilah nikmatnya teknologi yang Allah berikan pada kita. Bersabar, menyampaikan kebenaran. Pasti akan ada orang yang Allah buka hidayah untuk menerima kebenaran. Kerana fitrah yang bersih, bila dibacakan pada mereka qala Allah wa qala Rasul di setiap majlis, pasti mereka akan nampak jurang perbezaan yang ketara di antara orang yang mendahulukan perkataan manusia selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah nikmatnya berjalan di atas amar ma'ruf nahi munkar dan beriman kepada Allah. Ya, sebab apa ayat tadi ditutup dengan beriman? Sebab iman itu sebagai perisai, penampan untuk dia terus bermotivasi, tidak merasa sedih, tidak merasa duka cita. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin. Ini prinsipal seorang mukmin. Sebab yang diharapkan hanyalah redha dan ya ganjaran daripada Allah. Dia tak mengharapkan ganjaran manusia, dia tak mengharapkan kepopularan, dia tak harap pujian manusia, dia tak harapkan bentangan ya kapet merah, kedudukan, jawatan, tidak. Yang diharapkan adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para ulama Rabbani mereka berjalan terus. Ya, mereka tidak menoleh ke kiri dan kanan. Just proceed, life goes on. My mission to convey, to disseminate knowledge, true knowledge to ummah. Itu prinsipal. Sebab apa? Mereka buat kerana Allah, bukan mengharapkan balasan daripada manusia. Inilah dia para ulama Rabbani yang wajib kita berjalan bersama mereka itu. Ya, sebab itulah amar ma'ruf nahi munkar ya sangat urgent di zaman sekarang. Dan amar ma'ruf nahi munkar yang menduduki tangga yang pertama, ya, yang wajib didahulukan, kita dah sebut tadi, iaitu mengajak manusia kepada tauhid dalam beribadah kepada Allah dan menjauhi diri sejauh-jauhnya ya daripada sebarang kesyirikan yang menodai dan merosakkan. Apa saja jalan yang membawa kepada kesyirikan, terang, jelas, kecil, besar, semuanya wajib dicegah, wajib diperingatkan. Begitu juga pasangan yang kedua adalah iaitu wajib mengajak umat agar beribadah kepada Allah sesuai dengan petunjuk sunnah Nabi SAW dan mengingkari seluruh perbuatan yang menyelisihinya, iaitu perkara yang tidak ada asalnya, la aslalahu, ya, daripada agama, iaitu kebidahan yang banyak makin hari makin bertambah. Ya, jangan dipedulikan walaupun mereka adalah kelompok majoriti, sebab majoriti bukan penanda aras kebenaran. Jangan tersilap dengan terkasima ramainya orang berbuat penampilan luar biasa, berserban, berjubah, ya, Masya Allah, tapi itu bukan neraca, bukan neraca kebenaran. Islam tak pernah menetapkan itu neraca kebenaran. Lihat manhajnya, lihat jalan beragamanya, itulah dia kebenaran. Ya, sebab itu Allah sebut dalam Quran, wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu ikut kebanyakan umat manusia di atas muka bumi ini, pasti mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Jadi kebenaran adalah al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Al-jamaah itu kebenaran, iaitu yang bermuafakat di atas kebenaran walaupun dia seorang. Sebab itu rumus kebenaran dalam Al-Quran adalah minoriti. Hadis juga begitu. Ya. Islam bermula dengan dagang, kan minoriti.
Dan akan berakhir dengan dagang. Minoriti. Apa tidak minoritinya? Umat Islam 73 golongan terpecah. Yang selamat yang minoriti ke yang minoriti? Very minor, very minority. Satu saja. Bayang satu nisbah 72. 1 divided by 73. Berapa persen? Tak sampai 10%. Betul kan? Kata round figure 1/70 kali 100. Potong. Ya, 10/7. 7 kali 1 pun lebih je. Kali 100. Round figure 10% only. Ni kolil, gharib. Ya. Siapa yang gharib tadi? Yang satu tadi siapa? Iaitu ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang aku dan bersama sahabat di atas jalannya. Maksudnya kita ikut jalan Nabi SAW. Sebab itu Nabi SAW di sepanjang zaman mengingatkan kita. Dua perkara ni ikut. Sebab itulah yang tersimpul dalam kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah kalimatut tauhid. Tauhid. Tegas. Istiqamah. Dia berjalan di atasnya, dia mengajak umat berjalan di atasnya. Siapa yang menyelisihi, keluar daripada landasan tauhid, melakukan kesyirikan atau jalan-jalan yang membawa kesyirikan, dia menegahnya, mencegahnya, memperingatkannya. Dengan terus terang, dengan telus. Yang kedua adalah Muhammad Rasulullah. Muhammad abduhu wa rasuluh. Ya, Nabi SAW ikut petunjuknya, ittiba'ur rasul. Ya, bal yuta'u wa yuttaba'. Ikut. Ya, ikut, taat, ikut. Jangan pandai-pandai tambah, jangan pandai-pandai kurang. Bila ini sunnah, ini amalan, pegang, kukuh, jalan. Jangan menyelisihinya, jangan terjatuh dalam perkara kemungkaran, iaitu bid'ah. Bid'ah ni dia musuh pada sunnah. Ya, kalau syirik dia pembatal kalimah tauhid, maka bid'ah dia membatalkan kalimah Muhammad Rasulullah. Dua-dua dia ada pembatal. Kalimah la ilaha illallah, kalimah tauhid. Yang akan membatalkan dia apa? Syirik. Muhammad Rasulullah, iaitu sunnah ittiba'ur rasul. Pembatal dia apa? Bid'ah. Jadi dua ni musuh. Dia dua ni kemungkaran. Maka seorang Muslim wajib protect diri dia. Letak bulletproof, al-wiqayah. Jaga dia. Jangan dia masuk, menyelinap secara halus atau secara terang-terangan. Ini adalah kemungkaran yang paling besar. Ya, maka wajib diperingatkan kepada umat. Kerana ia merupakan hak-hak Allah Ta'ala. Ya, adapun kemungkaran yang dilakukan selain daripada itu, dalam jurusan pelanggaran terhadap perintah-perintah Allah, maka hendaklah diperingatkan mereka. Ya, sebab itulah melakukan amar ma'ruf nahi munkar, ya, maka dengan itu, ya, mereka akan mendapat keberkatan, mendapat pertolongan. Allah tetap akan bantu mereka. Walaupun manusia cuba menghalangi mereka, tapi dakwah mereka akan tetap sampai. Ya, barangkali mak ayah mereka itu penentang, tapi anak-anak mereka nanti akan menjadi orang-orang yang mendukung. Bahkan mereka itulah yang paling terkedepan mengajar. Yang penting, setiap diri melaksanakan kewajipan ini. Tak mampu dengan tangan, ya, maka tak mampu dengan tangan, tapi sekarang mampu dah dengan tangan, betul kan? Tulis. Ni tulis boleh. Ya, dalam Facebook kita, gunakan dia untuk perkara bermanfaat. Ajak manusia kepada tauhid. Ajak manusia kepada sunnah. Ingatkan manusia, ingkar mungkar. Ya, ingkari kemungkaran. Terangkan kepada mereka. Tapi mesti dilaksanakan dengan bil hikmah. Dengan dalil. Ya, berbahas. Jangan gunakan perkataan-perkataan yang menjauhkan manusia. Jangan menggunakan perkataan-perkataan yang tak layak bagi seorang yang mengajak kepada kebaikan. Jangan guna istilah-istilah yang dipandang buruk oleh uruf kebiasaan masyarakat. Contoh dalam masyarakat kita, ada istilah-istilah perkataan itu digunakan oleh orang yang buruk akhlaknya, yang tak patut dikeluarkan. Betul kan? Contoh, ya, barangkali setengah negeri bahasa itu adalah uruf dia bagus, sesuai. Ya, contoh, ya, kalau kita bahasa standard, kalau kita kata mencelakakan seseorang, melaknat, ya, guna perkataan-perkataan bodoh, ya, bongok, bangang, bengap, itu semuanya adalah istilah-istilah yang dilarang. Ya, kena ditukar dengan bahasa yang lebih berhikmah. Tapi bahasa-bahasa yang syar'i, walaupun dia keras, kena digunakan. Contoh, ini pelaku bid'ah. Ini adalah ahlul bid'ah. Bila telah tegas, jelas, untuk menjauhkan manusia daripada terperangkap dengan mereka. Kena terangkan satu-satu. Ini adalah orangnya yang mengajak mereka. Maka tinggalkan majlis mereka. Jangan sekali-kali duduk. Ini diperintahkan oleh Nabi SAW, diperintahkan oleh para sahabat, diperintahkan oleh para salaf. Maka dia adalah syar'i. Maka sampaikan. Ya, kalau tidak, manusia tidak mengetahuinya. Maka akan ramailah yang terjatuh kepadanya. Contoh, kita jelaskan orang yang jahat. Orang yang jahat, supaya kita terelak daripada dia. Kita tahu mereka itu adalah orang-orang jahat.
Kita ingatkan kawan-kawan kita, berhati-hati. Orang ini adalah penjenayah. Pernah ditangkap polis berkali-kali kerana melakukan pelbagai jenayah. Kita ingatkan dia supaya kita hazard, berwaspada. Maka itu di antara bentuk istilah dipanggil mengumpat yang dibenarkan. Yang asalnya dilarang. Jadi sebenarnya di zaman sekarang menggunakan tangan sudah mampu dilakukan oleh semua orang dengan penulisan. Tapi yang dimasukkan ke puncaknya adalah dengan penguatkuasaan. Hukuman, tangkap, denda, penjara dan sebagainya. Itulah tingkatan yang pertama, dia adalah fardu kifayah. Tapi dia menjadi fardu ain bagi para pemerintah, pihak yang memiliki otoriti. Contoh yang memiliki kekuasaan, kita sebut tadi. Para mufti, para ustaz, guru dan sebagainya di ruang lingkup masing-masing. Di tempat masing-masing. Kemudian yang kedua adalah tingkatannya fardu kifayah tapi juga menjadi fardu ain bagi yang memiliki otoriti. Yaitu dengan lisan dia. Dengan lisan. Contoh, bila kemungkaran itu melanggar maqasid syariah, ini wajib dijaga, ditegakkan. Nak jaga agama, betul kan? Bila berlaku murtad, itu kan kemungkaran. Wajib segera diambil tindakan. Buat penyiasatan dengan segera. Supaya jangan dia tergantung-gantung. Contoh isu terkini, betul kan? Tentang perkahwinan itu. Seorang muslimah itu asalnya Islam berkahwin dengan seorang yang beragama Sikh umpamanya. Islam kena pihak yang berkuasa, berotoriti segera lakukan. Ini adalah kemungkaran yang paling besar. Jika benar dia telah murtad daripada agama, hendaklah diselidiki dan sebagainya sehingga menghasilkan kesimpulan penting supaya dijadikan panduan agar jangan berlaku kes seperti itu. Contoh, orang awam tahan lisan. Kamu tidak ada otoriti, jangan keluar fatwa itu ini. Tapi boleh memperingatkan umat. Dengan menyebut secara umum, tak boleh takyid. Sebab ini pihak otoriti. Tapi kalau perlakuannya itu yang dia lakukan seperti itu, dia sujud, dia tunduk, dia ikut aturan, itu boleh membawa kepada kekufuran. Sebab dilarang sujud selain daripada Allah. Maka ini ada perincian-perincian. Itu datang dalam bab akidah. Ini para-para yang berotoriti. Kemudian tak mampu dengan tangan, dengan lisan. Tak mampu dengan lisan, inilah dia hati, itulah fardu ain. Masya Allah, hadis ini sungguh memberikan kaedah yang sangat agung. Apabila ditegakkan, maka Allah Ta'ala akan kurniakan kepada umat Islam, iaitu kehidupan yang aman, teratur kehidupan umat Islam, masyarakat berada dalam keadaan selamat, keberkatan turun, mendapat keampunan, dan pelbagai lagi Allah berikan kita. Dia angkat segala musibah. Tapi bila perkara amar ma'ruf, nahi mungkar tidak dilaksanakan, maka turunlah pelbagai kemurkaan Allah dalam bentuk laknat. Allah datangkan musibah, Allah datangkan pelbagai kesulitan. Allah biarkan maksiat berleluasa. Dan akhirnya orang-orang yang tidak berbuat maksiat pun terjatuh ke dalamnya. Cuba kita lihat sekarang. Yang melakukan maksiat bukan hanya orang awam, bukan hanya orang biasa. Bukan hanya para orang yang kita sebut sebagai orang yang tidak berilmu, bahkan menghinggapi juga orang-orang yang berilmu. Betul kan? Orang yang berilmu, para agamawan pun terjatuh dalam kemaksiatan. Sebab apa? Sebab mereka tidak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Mereka seronok dengan kelompok masing-masing. Dengan kumpulan grup mereka masing-masing, dan geng saja. Tapi mereka tidak mengingatkan umat. Maka hendaklah khususnya para ustaz, para tuan guru, di dalam menyampaikan agama, hendaklah mereka amanah. Hendaklah menerangkan secara jelas. Bila perkara itu syirik, katakan syirik. Bila perkara itu bid'ah, katakan bid'ah dengan benar. Jangan kamu menyembunyikan ilmu. Kelak kamu akan mendapat balasan daripada Allah. Fitnah yang Allah akan datangkan kepada kamu. Wal-iyazubillah. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang bersungguh-sungguh untuk menerapkan hadis ini, khusus terhadap diri kita sendiri. Amar ma'ruf yang pertama adalah diri sendiri, iaitu memerintahkan diri untuk melakukan kebaikan, ketaatan, dan pada masa yang sama mencegah diri daripada terjatuh dalam kemaksiatan. Itu wajib, fardu ain semuanya. Yang kedua, menegakkannya amar ma'ruf nahi mungkar terhadap ahli keluarganya. Allah perintahkan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, ila akhir ayat. Tegakkan untuk ahli keluarga kamu. Tegur, larang, peringatkan, suruh, buat, tinggal, semuanya hendaklah dijelaskan.
Bagaimana itu akan berlaku? Jika tidak dididik, tidak diajar, tidak disampaikan. Jika kamu tidak mampu, maka belajar dengan orang yang memiliki kemampuan. Para asatizah, para ustaz, para tuan guru. Dan pastikan mereka adalah orang yang mengajak kita kepada kebenaran jalan tadi. Menunaikan hak kalimatut tauhid atau kalimatut syahadatain, berjalan di atas tauhid, menjauhi kesyirikan, berjalan di atas sunnah, menjauhi kebidahan, memiliki akhlak yang mulia dan memiliki akhlak yang terbaik dengan manusia lainnya dan alam sekitarnya. Masya Allah. Sungguh hadis ini sebenarnya berkaitan juga dengan hadis-hadis yang telah berlalu penjelasannya. Semoga Allah memberikan kita kesungguhan, kemahuan, usaha untuk kita menegakkan dua perkara dengan sejujur-jujurnya, tanpa kita menyembunyikan ilmu, tanpa kita mendiamkan perkara-perkara yang tak patut kita diamkan. Sebab itu Nabi SAW, Ibnu Mas'ud radhiyallahu an berkata, halaka man lam ya'rif qalbuhul ma'ruf wa yunkiru qalbuhul munkar. Binasalah orang yang hatinya tidak mengetahui yang ma'ruf, yakni kebaikan, dan hatinya tidak mengingkari kemungkaran, maka binasalah. Jangan kita termasuk dalam orang-orang yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia ini, apatah lagi di negeri akhirat. Semoga Allah menyelamatkan kita daripada tidak menunaikan hak ini. Hendaklah kita berusaha untuk mempertingkatkan diri kita dari semasa ke semasa, menasihati sesama muslim khususnya yang berada di dalam cakupan kita, untuk kita mengingatkan mereka agar kita kembali menunaikan hak-hak Allah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah, menunaikan hak-hak Rasul dan meninggalkan segala larangan Rasul. Dengan itu kita akan termasuk di dalam ayat yang disebut tadi, yaitu kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk manusia, yaitu menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar dan beriman kepada Allah. Dan kita simpulkan dengan satu perkataan, yaitu menjadi manusia yang bermanfaat selagi hayat di kandung badan, dimanapun kita berada, dengan melaksanakan dua tugas ini, dan pada masa yang sama menerapkan pada diri kita, yaitu dilandasi dengan keimanan yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah yang menjadikan kita umat Islam semuanya bersatu padu di dalam menunaikan amar ma'ruf nahi mungkar daripada hadis yang ke-34 ini. InsyaAllah panjang umur. Esok pagi kita akan lanjutkan dengan hadis yang ke-35, yaitu hadis larangan dengki mendengki, yaitu salah satu sifat tercela yang sangat dilarang, dicela oleh Allah Ta'ala sebab membinasakan bukan hanya dirinya tetapi orang lain. Ini hadis ini berpindah kepada apa? Yaitu personality development, character building. Yang tadi telah mempersiapkan diri, already well prepared untuk terjun ke masyarakat, melaksanakan tugas yang sangat mulia, yaitu mengajak kepada kebaikan dan memperingatkan tentang kemungkaran. Jadi nasihat, tegur menegur. Ad-dinun nasihah liman ya Rasulullah, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'ammatil muslimina wa ammati. Itulah hadis yang telah berlalu. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah daripada Allah, kurniaan Allah semata-mata, dan kita bersyukur di atas kurniaan Allah Ta'ala itu yang tak terhitung banyaknya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan nikmat yang paling besar yang Allah kurniakan kepada kita adalah nikmat al-hidayah, al-istiqamah. Dapat melakukan kebaikan dan ketaatan, bukan hanya untuk diri sendiri, tapi juga berkongsi dengan orang lain, supaya sama-sama kita nanti dapat bersama di negeri akhirat. Bersama dengan pengarang kitab ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, kesemuanya kita dihimpunkan bersama dengan kekasih teladan yang kita cintai, yang kita rindui, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.